korang dengan pasangan perlu berbincang berapa dulang yang ingin disediakan. Okay, hai, Assalamualaikum. Saya Ana dari Maven. So, hari ini nak bagi tips penyediaan hantaran perkahwinan. So, tips yang pertama, korang dengan pasangan perlu berbincang berapa dulang yang ingin disediakan dan juga barang yang ingin dibeli. So, tips yang kedua, sebenarnya barang yang perlu ada ialah perlengkapan pakaian, set penjagaan diri, makanan dan juga puas tangan. Antara set penjagaan diri yang korang boleh bagi semestinya Maven Perfume. So, hari ini Ana akan tunjukkan kepada korang macam mana Ana ubah hantaran dengan meletakkan Maven Perfume. Saja tips Maven dari Ana. Bye!